Ada siapa di sini ingin satu pembaharuan yang baru dalam hidup kita? Amin. Semua pasti inginkan ya. Karena inilah keinginan Tuhan untuk kita juga. Ada satu pembaharuan seperti yang dikatakan dalam rantapan. Ada pembaharuan setiap pagi, karunia Tuhan. We are renew each day by the grace of God. Setiap pagi kalau kita bangun, jangan lupa kita bukan orang yang lama, kita orang yang baru. Amin. Apa yang lama telah berlaku, telah lalu. Dan kita harus ada satu semangat yang baru. Bahwa Tuhan ada sesuatu yang baru dalam kehidupan kita. Oleh itu sangat penting untuk kita diperbaharu dalam budi kita, dalam pikiran kita. Seperti yang dikatakan. Oleh itu saya akan membawa hari ini, hari apa? 12 Januari. Saya akan bawa kepada kamu Roma 12. Betul? Ingat 12 Januari, Roma 12. Amin. So inilah ditentukan oleh Tuhan juga. Amin. Bukan saya yang tentukan. Oke, let's berdiri dan kita akan baca firman Tuhan di Roma 12 ya. Januari 12. Roma 12 ayat 1 sampai 2. Boleh dapat lihat. So kita baca sama-sama. 1, 2, 3. Kerana itu saudara-saudara, demi kemurahan Allah yang menasihatkan kamu, supaya kamu mempersembahkan tubuhmu sebagai persembahan yang hidup, yang kudus dan yang berkenan kepada Allah. Itulah ibadahmu yang sejati. Janganlah kamu menjadi serupa dengan dunia ini, tetapi berubah oleh pembaharuan budimu, sehingga kamu dapat membedakan manakah kehendak Allah, apa yang baik, yang berkenan kepada Allah, yang sempurna. Amin. Mari kita berdoa. Tuhan, dalam tahun ini kita inginkan satu pembaharuan dalam kehidupan. Bukan yang lama sudah, tapi yang baru. Bahwa Tuhan, apabila kami mendengar firman-Mu, berilah satu semangat dalam roh kami, di mana kami akan bukan hanya berasa pembaharuan, tapi pikiran kami, budi kami, budiman kami akan dibaharui oleh-Mu. Supaya kerana firman-Mu itu nyata, firman-Mu itu bekerja. Dan kami pasti bahwa Tuhan, Engkaulah Yahweh dalam kehidupan kami. Nama Yesus, Bapa dan Roh Kudus kami berdoa. Amin. Silakan duduk. Amin. Ya, printer aku rosak. Sampai sekarang masih belum siap. Haruslah ambil phone ni. Okay. Wait, Amen. Oh wait, what happened? Okay, selamat tahun ya. Ada gak slide tu? Selamat tahun baru. Ada rantapan ya. Boleh kita baca sama-sama tentang rantapan? Tak berkesudahan kasih setiap Tuhan, tak habis-habisnya rahmatnya. Selalu baru tiap pagi, besar setiamu. Amin. Tuhan selalu ingin sesuatu yang baru dalam kehidupan. Oleh itu Tuhan mengatakan, setiap pagi kamu bangun, tuh bukan yang lama sudah. Your anointing is a fresh one. Urapan Tuhan adalah baru. Amin. Jangan patah semangat, saudara-saudari. Oleh itu seorang yang patah semangat, apabila dia bangun, dia akan rasa depres. Dia akan rasa susah. Dan ini bukan kehendak Tuhan. Kerana Tuhan mengatakan, apa dia mengatakan? Saya tidak membagi kamu roh yang ketakutan, tapi roh keberanian, amin, roh kasih dan disiplin. Kita mesti ingat, bukan daripada Tuhan kalau kita mempunyai ketakutan, tapi kasih itu daripada Tuhan. Dan kalau kita ada kasih, tidak ada ketakutan. Tak ketahui bahwa Tuhan masih mengasihi kita. Dan oleh itu pada hari tahun ini, saya ingin kita mempunyai satu azam, satu keinginan dalam kehidupan kita. Bukan yang selalu kita inginkan,
tentang benda-benda duniawi. Oh, saya mau sukses. Betul, sukses itu penting. Tapi lebih daripada itu, kerinduan itu. Okey, boleh kita tanya. Tadi kita ada tanya satu, apa yang kamu azamkan? Siapa di sini ada azam, ada keinginan untuk kasih karunia Tuhan yang luar biasa tahun ini? Amin. Kalau doa kita kan, selalu doa kita, oh Tuhan saya, berkatilah saya dengan sukses, berkatilah saya dengan pendapatan yang bagus, berkatilah saya dengan rumah yang ada. Ya, mungkin rumah bocor kan, kita mau berkati Tuhan kan. Ada duit untuk baiki rumah. Adakah kalau kita tahu sebenarnya doa tu Tuhan dah tahu keinginan kita sebelum kita berdoa, betul? Tuhan telah tahu keinginan kita. Tapi apa yang Tuhan inginkan adalah kita berdoa bahawa kita mempunyai kasih karunia. The grace of God. Kerana apabila kita mempunyai kasih karunia Tuhan bersama dengan kehidupan kita, Tuhan akan pastikan keinginan itu akan tercapai. Amin. Oleh itu sangat penting untuk kita ketahui bahawa apa kehendak Tuhan dalam kehidupan kita. So kita bawa pada hari ini Roma 12 supaya kita ingat apa yang Tuhan inginkan. Satu adalah tentang komitmen. Tuhan sangat mementingkan kesetiaan semua yang ada terhadap Dia. Betul? Kalau orang tu ada setia pada Tuhan, Tuhan akan setia padanya. Seperti firman Tuhan mengatakan, kalau kamu mengingkir aku Yesus mengatakan, Bapakku akan juga mengingkir kamu. Betul? Kesetiaan itu adalah daripada Tuhan dahulu. Tuhan yang setia pada kita. Oleh itu Tuhan yang berkomitmen kepada kita dahulu. Apabila Dia mempersembahkan anak Dia untuk kehidupan kita. Walaupun orang berdosa, Dia tetap setia dan datang untuk menyelamatkan kita yang berdosa. Inilah keinginan Tuhan. Dia adalah Tuhan yang berkomitmen. Katakan kepada orang di sebelah kita, Tuhan adalah Tuhan yang berkomitmen. Dan komitmen itu adalah lebih daripada keselesaan, betul? Kalau komitmen itu, kalau Yesus sendiri berdoa, Tuhan pada malam Getsemani dia berdoa, Tuhan kalau dapat ambillah cawan ini, kesusahan ini daripada saya. Itu keselesaan. Dia ingin keselesaan kan? Ini manusia kan? Siapa ni tidak mau keselesaan? Oh Tuhan, hari ini hujan. Saya berdoa, pastor akan telefon. Tak usahlah datang gereja. Oh, keselesaan kan? Betul. Banjir. Oh Tuhan, saya berdoa guru besar akan cancel sekolah. Oh, itu keinginan saya dahululah. Selalu tengok banjir. Oh, seronok. Mungkin tak ada sekolah. Ya, itu keselesaan. Dan orang yang berkomitmen itu lebih daripada keselesaan. Walaupun tak ada gereja, walaupun pastor, tak tahulah pastor ini siapa pastor apa. Telefon, tak usah datang ke gereja. Gereja tutup hari ini. Kamu pun akan berkomitmen pada Tuhan, betul? Di rumah kamu akan juga menjadi kebaktian di rumah. Kumpulkan anak-anak, berdoa, melayani Tuhan di rumah. Satu altar bagi Tuhan. Itu komitmen. Bukan komitmen pada pastor, tapi komitmen pada Tuhan. Amin. Kesetiaan kita adalah kepada Tuhan. Sama juga Tuhan telah memberi kesetiaan Dia kepada kita. Kerana itu Tuhan ingin kita kudus. Seperti firman Tuhan mengatakan. Kerana itu saudara-saudara, demi kemurahan Allah, aku menasihati kamu supaya kamu mempersembahkan tubuhmu sebagai persembahan yang hidup. Ini komitmen nih. Komitmen kita pada Tuhan adalah mempersembahkan kehidupan kita sebagai persembahan yang hidup kepada Allah
Dan ini yang kudus, yang berkenan kepada Tuhan. Amin. Ini kerana kemurahan Tuhan untuk kita. Seperti yang dikatakan di 1 Korintus. Ingat, di 1 Korintus, next slide, adakah? Ayat bab 1:12. Ingat saja saudara-saudara, bagaimana keadaan kamu ketika kamu dipanggil menurut ukuran manusia. Tidak banyak orang yang bijak. Sebelum kita kenal Tuhan, kita bukan orang yang bijak. Bijak nih mungkin kita sukses, kita ada warisan daripada keluarga, tapi tidak bermaksud dalam mata Tuhan kita bijak. Kebijakan tuh di dunia ini berbeza dengan mata apa yang firman Tuhan katakan. The fear of God is the beginning of wisdom. Kebijaksanaan itu datang daripada ketakutan pada Tuhan. Siapa yang lebih bijak? Lazarus yang berada di luar orang kaya itu atau orang kaya itu yang mempunyai kejayaan? Pada akhirnya Lazarus yang lebih bijak kerana dia mencari wajah Tuhan. Betul? Inilah kebijakan yang Tuhan inginkan. Kita bukan orang yang bijak di dunia ini. Mungkin kita ada sukses, tapi mana Tuhan. Tapi Tuhan memperkenalkan diri. Komitmen Tuhan menyatakan memperkenalkan diri supaya apa yang bodoh, apa orang anggap tu benda yang bodoh, Tuhan mempermuliakan. Oleh itu komitmen kita pada Tuhan haruslah setia. Apa komitmen yang Tuhan inginkan? Ini telah dikatakan di dalam Roma 12. Komitmen yang Tuhan inginkan adalah kekudusan. Next slide. Kekudusan dan berkenan kepada Tuhan. Dalam Ibrani 12. Berusahalah hidup damai dengan semua orang dan kerjakan kekudusan. Sebab tanpa kekudusan tidak seorang pun akan melihat Tuhan. Sekali lagi, tanpa kekudusan. Tanpa kekudusan, tidak seorang pun akan melihat Tuhan. Wow, kekudusan itu yang akan menyebabkan kita melihat Tuhan. Kekudusan itu yang akan menyebabkan kita mengenal Tuhan. Dan apabila seorang itu hidup dalam kekudusan, Tuhan akan menjadi berkenan kepada dia. Betul? The presence of God can rest upon a person who is holy. Dan kekudusan itu, saya pernah tanya, apa tu sebenarnya kekudusan? Righteousness. Ya, kekudusan di dunia ini berbeza sekali dengan apa kekudusan Tuhan. Tidak bermaksud kita kalau silap langkah, kita tidak lagi menjadi kudus. Sebenarnya kekudusan itu adalah apabila kita silap langkah, kita harus bertaubat. Bertaubat itu akan kembalikan kita kepada Tuhan. Maksudnya, kalau kita mempunyai history yang tidak baik, apabila kita bertaubat, mengatakan Tuhan, inilah kesilapan saya. Saya datang kepada Engkau sekali lagi. Saya tidak ingin melakukan kesilapan. Tuhan will give us a second chance. Dan membawa kita kembali ke dalam kekudusan. Tapi haruslah kita jangan lakukan lagi. Inilah yang diinginkan Tuhan. Kekudusan di dunia ini berbeza. Kalau seseorang tu nampaknya cantik, molek, berpakaian putih, itu kekudusan. Betul? Saya kudus hari ini. Pakai putih, berjubah, itu kekudusan. Ada tubin, wajah turban, itu kekudusan. Pergi gereja tu, balim. Tapi kekudusan adalah Tuhan tidak nampak apa yang di luar, tapi Tuhan melihat apa yang di dalam kehidupan kita. Kekudusan itu apabila kita ambil phone, dan ada kadang-kadang ada channel yang tak bagus kan? Main phone lah. Kadang-kadang kita tak ada masa tak terlalu banyak masa kita lihat YouTube atau TikTok atau apa. Kadang-kadang
Ada benda yang kita tahu lah. Anak-anak muda macam ni. Kekudusan adalah stop it in Jesus name. Tak kekudusan itu kita melayani lah. Oh, tengok apa tu, curious. Itu tak kekudusan. Amin. Ini terjadi apabila kita mempunyai hati yang tidak kudus. Kita ingin melangkah dalam ketidakkudusan. Itu haruslah kita tanya, kenapa aku buat ini? Kenapa aku akan ditarik ke dalam keadaan begitu? Ingat, Tuhan melihat dalam hati manusia. Apabila kita tahu, sebenarnya saya tak ada Tuhan. Sebenarnya Tuhan tidak bersama saya. Saya tidak merasa Tuhan bersama saya. Itulah saya akan terjeburi dalam benda-benda yang tidak bagus. Kalau kamu tahu, pastor selalu 24 jam tengok apa yang kamu lihat. Apa yang kamu berasa? Noel, apa kamu rasa? Bapak kamu lihat handphone 24 jam. Kamu ya. Tak main game pun. Buka ada channel belajar matematik kan. Sama juga. Kita harus tahu kehadiran Tuhan dalam kehidupan kita. Dan bagaimana kita ada keinginan untuk hadir Tuhan apabila kita mengatakan, Tuhan, saya berkomit kepada Engkau. I want to commit to you. I want to live a holy life. I want to allow the word of God, firman Tuhan, menjadi pedoman dalam kehidupan. Dapatkah kita lakukan ini? Dapat. Kerana Tuhan telah menyatakan dalam firman-Nya, seorang yang poor in the spirit, ada keinginan, kerinduan pada Tuhan, Tuhan akan berkenan kepada dia. Amin. So the next question is, bagaimana untuk mencapai komitmen kesucian dan berkenan kepada Tuhan? Ya, soalan ni. Okay. Answer dia. Next slide. Perubahan, ya. Perubahan budiman. Janganlah kamu menjadi serupa dengan dunia ini, tetapi berubahlah oleh pembaharuanmu. Amin. Budimu. Lebih daripada kebetulan. Apa yang terjadi dalam kehidupan itu bukan kebetulan. Tetapi kadang-kadang kita rasa, ada cabaran itu. Kalau kita tahu ada perubahan dalam budiman, cabaran itu sebenarnya berkat. Cabaran itu sebenarnya pertumbuhan. Kalau kadang-kadang kita doa, Tuhan berilah berkat untuk saya tahun ini. Sebenarnya cabaran datang. Kita rasa, kenapa begitu? Tahukah kamu doa untuk berkat kan? Inilah cabaran. Cabaran akan menarik peluang untuk kita. Apabila kita melalui cabarannya, kita akan diberkati Tuhan. Inilah yang terjadi apabila kita ada perubahan budi kita, renewing of our mind, melihat apa sebenarnya Tuhan inginkan dalam kehidupan kita. Oleh itu, ia adalah lebih daripada kebetulan. Tidak ada sesuatu di dalam kehidupan kebetulan kalau kita kenal Tuhan. Even an accident. Kalau dalam kemalangan di jalan raya itu bukan satu kebetulan. Kita harus tahu apa rencana Tuhan pada masa itu. Mungkin kita tersilap. Tapi kalau kita tahu, mungkin Tuhan yang ingin kita berdoa untuk seorang yang kita kenali melalui kemalangan itu. Siapa yang pernah mengalami mungkin perasaan begitu yang ditanam oleh Tuhan? Aku harus berdoa untuk dia. Nanti saya ceritakan satu kisah yang baru-baru ini. Oke, perubahan bermula dalam fikiran. Next slide. Saya ingin ceritakan ada kisah dengan 3 kawan. Ya, nama mereka adalah
Forgetful, anak lupa. Ketiga kawan ni ya. Forgetful, anak lupa. Regretful, anak kesal. Benar kita kenal orang kesal. Kesal, nama begitu. Dan seorang lagi, grateful, anak syukur. Grateful, anak syukur ya. Dan tiga kawan ini mempunyai tiga karakter yang macam inilah namanya. Forgetful, anak lupa. Forgetful, anak lupa selalu lupa apa yang telah berlaku dalam hidupnya. Oleh itu namanya forgetful, anak lupa. Kalau kamu tanya dia, gimana tahun yang lalu 2024? Dia lupa. Dia tidak ingat. Berkat yang telah Tuhan berikan, dia tak ingat. Kesilapan yang dia lakukan, dia tidak ingat. Kadang-kadang dia mengatakan sesuatu yang sakiti orang, dia tak ingat. Oleh itu, dalam kehidupan forgetful, anak lupa, dia selalu lupa. Dan selalu ulang kesilapan dia. Selalu ulang. Sebab itu, dia tidak boleh lebih daripada apa yang ada sekarang. Kehidupannya sama saja. Kerana apa yang dia lakukan dahulu, menyakiti seorang, dia masih lakukan. Kerana dia lupa. Inilah kawan pertama. Forgetful, anak lupa. Regretful, anak kesal. Dia selalu kesal. Kesal kerana dia lakukan sesuatu, dia tidak rasa senang. Kesilapan dia, kesal. Benda yang tak dia lakukan, dia kesal. Sampai kehidupan dia takut untuk melakukan apa sahaja. Kerana dia takut, dia akan rasa kesal. Oleh itu, dia tidak dapat tumbuh. Kalau mau pergi gereja, mau melayani di gereja, tidak mau. Nanti aku salah sebut orang, nanti aku kesal. Menyakitkan orang tu. Janganlah, saya ingat tu hari itu, saya kesal juga. Saya kesal sama orang, saya kesal perbuatan saya. Tidak dapat improve kehidupannya. Kerana dia selalu dalam pergumulan. Kenal gak orang sebegitu? Mungkin saya yang... Ketiga orang kawan. Grateful, anak syukur. Selalu grateful. Apa yang berlalu, dia grateful. Kesilapan, dia grateful. Cabaran, dia grateful. Kerana namanya grateful, anak syukur, dia selalu syukur. Oh Tuhan, syukurlah. Kerana hari ini, walaupun saya tak ada duit, tapi saya masih syukur pada Engkau Tuhan. Saya masih hidup, dapat bernafas. Kerana udara itu gratis, free. Amen. Bayangkan ya, udara kena bayar. Gratis. Kerana, walaupun saya tak makan hari ini, tapi saya masih syukur kerana ini diet saya. Bapak jadi kurus. Amin. Syukur. Tuhan itu, kalau kita mempunyai hati seperti grateful, anak syukur, kita akan bertumbuh. Kita tidak akan melihat masalah itu masalah, tapi suatu yang bagus daripada Tuhan. Amin. Oleh itu, siapa antara ketiga-tiga kawan ini akan menjadi sukses? Kepastiannya, grateful, anak syukur. Amin. Saya rasa kita dapat menjadi seorang begitu, mempunyai nama sebegitu dalam hidup kita. Apabila kita tahu apa rencana Tuhan dalam kehidupan, kita kenal Tuhan, kita akan menjadi seorang yang begitu. Di mana kita akan bersyukur. Dan kita akan berjalan bersama dengan Tuhan. So pada hari ini, perubahan budimu sangat penting bagi kita. Menjadilah seperti orang berkenan. Dan kita harus tahu, memang kita tahu benda ini ya, ini bukan satu yang asing bagi kita, betul? Kan kita tidak pernah dengar ni. Pastor pernah berkhotbah sebegitu. Tapi apa yang penting adalah tindakan.
Perubahan memerlukan tindakan, ya, dalam iman dan tindakan. Iman itu ada, tapi tindakan itu seharusnya juga ada di dalam kehidupan kita. Di 2 Petrus yang dikatakan, justru karena itu kamu harus dengan bersungguh-sungguh berusaha. Kata kepada orang di kiri kanan, berusaha. Berusaha. Itulah tindakan kalau kita berusaha untuk menambahkan kepada imanmu kebajikan, sesuatu yang baik. Iman tu kita boleh berdoa beriman, tapi tindakan tu tak ada, seperti iman yang mati. Oleh itu, kebajikan, act of charity kepada, ya, dan seterusnya, dan kepada pengetahuan, menguasai diri. Oleh itu, harus kita menguasai diri ke apa yang di dunia ini bukan yang bertentangan dengan ajaran Tuhan. Kita harus menguasai diri, jangan ceburi ke dalam benda-benda begitu. The self-control dan berketekunan. Amin. So itu Tuhan inginkan kita ada satu pembaharuan budi kita. Apabila kita tahu melangkah ke dalam Tuhan. Baru-baru ini saya mengenal, saya bersama dengan seorang brother dari gereja inilah. Apa yang berlaku itu, dia datang ke office saya. Dia ingin bertanya suatu soalan yang legal lah untuk dia. Dia mengatakan bahawa isteri dia sebenarnya di sekolah. Isteri adalah seorang cikgu di sebuah sekolah. Dan dia mengatakan istrinya rasa sangat stres di sekolah itu. Sampai istrinya harus jumpa doktor jiwa sakit. Dan doktor tu sakit jiwa. Jiwa sakit. Doktor yang sakit ya. Jiwa sakit. Sakit jiwa. Okay. Doktor psychiatrist. Doktor itu mengesahkan bahawa istrinya dalam depression. Kerana pekerjaan sebagai seorang guru. Dan dia menceritalah pada saya. Sebenarnya dalam sekolah tu istrinya selalu diperkecilkan oleh asisten guru besar. Dan ada satu insiden di mana asisten guru besar tu accuse istrinya di depan murid-murid, di depan cikgu di assembly itu. Sampai menyakitkan hati istri itu. Istrinya, seorang cikgu lah. Dan satu perselisihan faham berlaku. Isteri pun ingin mengadu kepada ada prinsipal yang baru datang. Tapi prinsipal yang baru itu memihak kepada asisten prinsipal. Kerana inilah cara operasi ya, sekolah-sekolah begitulah. So dia datang kepada saya untuk counseling, untuk mendapatkan legal advice, untuk membuat laporan ya kepada asisten prinsipal itu. Dan saya bagilah sebaik kemampuan saya sebagai seorang lawyer. Tapi pada masa itu Tuhan menyatakan suatu. Aku harus tidak sama dunia ini. Aku harus sebagai seorang pastor memberitakan firman-Nya sebenarnya kepadanya. So saya pun menyatakan kepada brother itu, kamu tahu kah Tuhan sebenarnya ada rencana dia. Mungkin ini satu peluang untuk kamu. Ingat kan? Tuhan kata, love your enemy. Dan berdoa kepada musuhmu. Wah, brother tu, dia pun macam shock sekali. Saya tak pernah ingat begitu. Dia kata pada saya. Saya kata kepada dia, mungkin kadang-kadang orang itu melakukan kesalahan bukan kerana dia, tapi kerana dosanya. Remember, the word of God katakan, kita harus berdoa menentang principality of the world. Amen. Bukan orang tu yang kita tentang. Kita tak tahu background dia. Mungkin background dia telah dibesarkan dalam family yang tidak begitu bagus, tidak mengenal Tuhan. Oleh itu, banyak perkara yang dia lakukan ini atas dosa-dosa
yang wujud dalam kehidupan dia. Sebagai seorang Kristian, kamu ada peluang. Cun dia ada intercessor kita pun. Kamu ada peluang untuk berdoa. Saya katakan sama dia. Dan kami dua berdoa. Di office saya berdoa sama dia untuk pengampunan assistant teacher tu, assistant principal tu. Dan juga berdoa untuk reconciliation. Dan lepas tu saya terus mengatakan, kamu harus terus berdoa untuk orang tu. Bukan untuk keadaan, tapi untuk orang tu. Kamu tahu sebulan lebih, a month later, baru-baru ini, saya jumpa sama dia. Dia kata pada saya, Pastor Daniel, kamu tahu kah? Bila kamu beritahu saya berdoa, saya terus berdoa untuk dia. Baru-baru ini, orang tu terkejut. Dia datang kepada istri saya untuk meminta maaf. Bukan satu kali, dalam satu hari, 3 kali. Dia meminta maaf kepada istri saya. Lepas tu, bukan itu saja. Prinsipal yang baru itu memberi pujian kepada istri dia. Kerana new prinsipal itu dapat tengok CCTV, dia melihat istri dia kuat bekerja. Amin. So itulah kesaksian bagi puji kemuliaan bagi Tuhan. Amin. Ini kesaksian yang bagus. Apabila kita tukar pikiran kita. Bukan apabila sesuatu berlaku, jangan saja doa untuk keadaan diubahkan. Tetapi berdoa, kasih karunia Tuhan mengubahkan saya. Amin. Mengubahkan pikiran saya. Mengubahkan, biarlah kasih karunia luar biasa bersama dengan saya. Supaya kita dapat melangkah dalam cabaran itu. Come man. Wah, kalau kita tahu kita mempunyai Tuhan. Come what it may, I will go through it. Berdoa sebegitu. Oleh itu, saudara-saudari, kita harus mempunyai iman. Jangan bertindak. Dan tindakan itu melalui doa. Tindakan itu adalah apabila kita berdoa kepada musuh kita. Show good things. Cabar kita tahun ini. Tak pernah kita kasih sesuatu kepada musuh kita. Ada orang yang suka gosip atas kehidupan kita. Cubalah kamu doa. Cubalah kamu telefon dia. Saya rasa Tuhan ingin saya berdoa untuk kamu. Shocknya terpelantin nanti. Pasti. Buat kek sama dia. Bless them. Kenapa? Kenapa tidak? Kerana semua ini kemuliaan Tuhan. Tuhan inginkan ini terjadi. Seperti yang dikatakan dalam firman Tuhan. Justru kerana itu kamu harus dengan sungguh-sungguh berusaha untuk menambahkan kepada imanmu kebajikan. Amin. Kebajikan, lakukan kebaikan. Kerana Tuhan ingin melihat lebih daripada keputusan. Poin ketiga. Keinginan Tuhan adalah melihat perjalanan kita. Slide yang seterusnya. Seperti yang dikatakan, sehingga kamu dapat membedakan manakah kehendak Allah. Apa yang baik, yang berkenan kepada Tuhan dan sempurna. Ini adalah lebih dari keputusan. Keputusan itu bukan sepenting perjalanan kita dengan Tuhan. Tapi saya pasti apabila perjalanan kita dengan Tuhan adalah kudus, keputusannya akan menjadi keputusan Tuhan. Amin. Dan keputusan Tuhan itu tidak akan mengecewakan kita. Seperti yang kita di firman Tuhan. Apa yang baik, yang berkenan kepada Tuhan dan sempurna. Amin. Inilah yang Tuhan ingin kita ada. Seperti seorang tukang masak. Kalau dia tahu caranya. Cara masakan itu sangat-sangat saintifik. Garam bukan secukup rasa. Kan? Kalau seorang yang ingin Michelin star. Kamu tahu Michelin star? Ya, restoran kita ada Michelin. Bukan itu Taya kah? Michelin star. Maksudnya restoran ini hari ini dia hidangkan makanan seperti ini. Esok sama rasa. Satu tahun rasanya sama.
Dia bukan restoran yang cincai-cincai. Hari ini, masam sikit. Ya. Esok pergi, manis, terlalu manis. Kerana ini resepi ibu. Betul? Wah, itu ibu tak ada Michelin star. Restoran yang ada Michelin star, garam itu tak boleh letak ke dalam periuk sebelum minyak. Gula itu harus diletakkan selepas semua telah siap. Hari ini kamu letak macam ni, esok mesti macam ni. Lusa mesti macam ni. Tidak boleh ubah. Gramnya harus diletak. Ini caranya supaya hasilnya ada keputusan yang baik. Dan Tuhan memerhatikan cara ini. Konsistensi. Apa yang kita lakukan. Kerana outputnya adalah selalu baik. Kalau kita tidak ikutlah cara Tuhan, suksesnya, walaupun kita dapat sukses di dunia ini, kita akan takut. Kerana sukses itu bukan dari Tuhan. Kita akan rasa takut, itu bukan dari Tuhan. Sekejap, sekelip mata saja, musuh akan datang, ambil, habis sukses itu. Orang di dunia ini, kalau tak ada Tuhan, mereka boleh jadi sukses, tapi ada ketakutan. There is no peace, betul? Tapi sukses yang datang daripada Tuhan ada kedamaian. Kerana ini bukan usaha saya. Betul, Dr. Alex mengatakan. Ini bukan usaha saya, tapi usaha Tuhan. Oleh itu, saya tidak ada selain daripada kedamaian. Kerana Tuhan yang memberi. Amin. Oleh itu kita tidak takut. Di dalam Yohanes 10 ayat 10 yang mengatakan sebegini. Ya, next slide. Aku datang supaya mereka mempunyai hidup. Ingat, Tuhan bukan datang supaya kita mempunyai hidup. Tapi hidup dalam segala kelimpahan. Abundance, kelimpahan. Apa maksudnya kelimpahan? Kelimpahan maksudnya kita ada damai. Kita ada kesukaan. Kita ada segala yang perlu dalam kehidupan kita. Sudahkah kita menerima sukses sebegitu? Belum kan? Tahun ini. Tahun kita berkomitmen pada Tuhan. Tahun kita mengatakan Tuhan, saya ingin menjadi kudus. Saya ingin bersama dengan Engkau. Saya ingin experience more of you. Kerana apabila kita tahu kita berjalan dengan Tuhan, kelimpahan itu akan mengalir ke dalam kehidupan kita. Dan saya ingin mendorong kita supaya mempunyai sikap di mana Tuhan bersama dengan kita 24 jam. Ya. Satu contohnya, saya ingin mungkin satu orang sini, El datang sini. Satu contoh. Supaya kita dapat lihat dan ingatkan ya. Ini satu contoh. Ini El, seorang laki yang handsome. Dia mempunyai Tuhan, ya. Selalu Tuhan bersama dengan dia. Saya Tuhan lah. Ya. Bayangkanlah saya Tuhan nih. El dan saya, Holy Spirit, Roh Kudus kan? Tuhan mengatakan kita mempunyai Roh Kudus kan? Ya. Bila El berdoa, dan dia akan connect sama Tuhan, betul? Kalau El berdoa, Tuhan sebegini connect sama dia. Dia akan rasa kehadiran Tuhan lah. Kalau dia tidak berdoa, dia tidak akan rasakan kehadiran Tuhan, walaupun Tuhan bersama dengan dia. Betul? Mata dia pandang sini sana, Tuhan ada di sini. Dia tidak pandang Tuhan, dia kerana dia tak berdoa, tidak berdoa, tapi berdoa sini. Berdoa macam ni, tidak berdoa macam ni. Lama kelamaan, 1 hari tak berdoa, 2 hari tak berdoa, 3 hari dia jauh dulu sama Tuhan. Tuhan mau menolong dia pun susah. Jauh bah. Mau tolong, Tuhan kita bukan Tuhan yang memaksakan. Tuhan kita sebenarnya gentleman. Kamu tahu gentleman tuh, gentle.
gentle. Dia tidak akan paksa, bukan hantu. Masuk rusuk dia. Tidak. Gentleman ya. El, jauh kamu. El, datang. El, ingatkah saya Tuhan. Tuhan. Karena dia tak doa, dia tidak sama Tuhan. Inilah yang terjadi. Ada curang ya, curang. Jurang ya, jurang. Tuhan menolong dia, tapi dia tidak ingat Tuhan. Susahlah. Itulah Yesus kata, kamu lakukan dalam nama saya, tak kenal kamu. Karena tak kenal, karena ada jurang. Ya. Tapi apabila dia berdoa, dia makin dekat dengan Tuhan. Makin dekat, dan Tuhan dapat bekerja karena Tuhan bersama dia. Amin. Oleh itu, kalau kita ingin experiencekan Tuhan setiap hari, kita harus mempunyai sikap berdoa. Sikap merenung kepada firman Tuhan. Karena apabila dia merenung dalam firman Tuhan bekerja dalam kehidupan dia. Dan dia berdoa. Dia tidak akan melepaskan Tuhan. Tuhan itu firman. Sama dia. Amin. Thank you, El. Dan kuasa Tuhan akan bekerja dalam kehidupan dia. Oleh itu di dalam Yosua 1:8 ini yang dikatakan untuk kita ingat selalu. Dalam buku Yosua, renung ya. Janganlah engkau lupa memperkatakan kitab Taurat ini, tapi renungkanlah itu siang dan malam. Siang dan malam. Siang dan malam, bukan malam saja, siang dan malam. Supaya engkau bertindak hati-hati sesuai dengan segala yang tertulis dalamnya. Renungkan firman Tuhan. Sebab dengan demikian perjalanan akan berhasil dan kau beruntung. Perjalanan kamu akan berhasil. Karena hari ini Tuhan sangat baik untuk kita. Karena Yesus ada bersama kita. Renung pada Tuhan kita. Roh Kudus bersama dengan kita. 24 jam. Praktiskan dia. Pastor, saya tak tahu bagaimana nak berdoa 24 jam. Kalau saya berdoa, saya harus tutup mata. Kalau saya memandu, tak boleh. Aku doa, tutup mata, langgar habis aku. Betul juga. Doa tu, apabila kita renung pada firman tu, sebenarnya itu doa. Renung pada firman tu. Doa singkat tu, masih boleh buka mata. Katakan, Roh Kudus saya memerlukan engkau. Roh Kudus kasih karunia yang luar biasa datang ke sini. Roh Kudus datang kepada saya. Roh Kudus datang kepada saya. 24 jam dapatkah? Dapat. Walaupun kita tengok football, saya suka Premier League. Roh Kudus kasih gol tu. Kan Roh Kudus datang. Kita tidak akan sebegitu. Tapi apabila kita berdoa, kita tidak akan lihat juga berminat sangat dengan Premier League. Inilah sikapnya sebenarnya. Orang yang berkenan pada Tuhan adalah hati yang selalu rindukan Tuhan. Dan tahun ini, biarlah kita menjadi seorang begitu. Karena apabila kita lakukan, Tuhan akan menunjukkan kebaikan dia, rencana dia, caranya dalam kehidupan. Kita tidak akan takut. Kita tidak akan takut menghadapi masa depan. Keesokan hari. Kita tidak akan takut. Amin. Mari kita berdiri. Saya ingin worship team datang ke sini.